Salam, selamat pagi semua. Pada hari ini kita akan tengok renungan firman Tuhan daripada Mazmur 91. Mazmur 91. Jadi saya akan bacakan Mazmur 91 dari terjemahan bahasa Indonesia. Mazmur 91. Orang yang duduk dalam lindungan yang maha tinggi dan bermalam dalam naungan yang maha kuasa akan berkata kepada Tuhan, tempat perlindunganku dan kubu pertananku, Allahku yang ku percayai. Sungguh, dialah yang akan melepaskan engkau dari jerat penangkap burung, dari penyakit hampa yang busuk. Dengan kepaknya, ia akan melindungi engkau di bawah sayapnya. Engkau akan berlindung, kesetiaannya ialah perisai dan pagar tembok. Engkau tak usah takut terhadap dahsyatnya kedahsyatan malam, terhadap panah yang terbang di waktu siang, terhadap penyakit sampar yang berjalan di dalam gelap, terhadap penyakit penular yang mengamuk di waktu petang. Walau 1,000 orang rebah di sisimu dan 10,000 yang di sebelah kananmu, tetapi itu tidak akan menimpakanmu. Engkau hanya menontonnya dengan matamu sendiri dan melihat pembalasan terhadap orang-orang fasik. Sebab Tuhan ialah tempat perlindunganmu, yang maha tinggi telah kau buat tempat perteduhanmu. Malapetaka tidak akan menimpa kamu, dan tulah tidak akan mendekat kepada kemahmu. Sebab malaikat-malaikatnya akan diperintahkannya kepadamu untuk menjaga engkau di segala jalanmu. Mereka akan menantang engkau di atas tangannya, supaya kakimu jangan terantuk kepada batu. Singa dan ular tedung akan kau langkahi. Engkau akan menginjak anak singa dan ular naga. Sungguh hatinya merekat kepadamu, maka aku akan meluputkannya. Aku akan membentengkannya sebab ia mengenal namaku. Bila ia berseru kepadaku, aku akan menjawab. Aku akan menyertai dia dalam kesesakannya. Aku akan meluputkannya dan memuliakannya. Dengan panjang umur akan kukenyangkan dia, dan akan kuperlihatkan kepadanya keselamatan daripadaku. Kemuliaan pada Allah Bapa, pada Anak dan Roh Kudus, daripada sekarang sampai selama-lamanya. Amin. Okey, mari kita berdoa. Bapa di surga, dalam kuasa, ucap syukur dan kasih Tuhan, pada hari ini kami diberi kesempatan untuk merenungkan firman-Mu daripada Mazmur 91, Tuhan. Tuhan, beri kami kekuatan, Tuhan, beri kami kesegaran, dan pulihkan kami, Tuhan, dengan firman-Mu hari ini, Tuhan. Lebih lagi, Tuhan, waktu kami menghadapi pandemik COVID-19 ini, Tuhan. Terima kasih, Bapa. Biar firman-Mu pada hari ini akan beri semangat baru pada kami, supaya kami terus berharap pada Engkau dan bergantung pada Engkau. Kerana kami mengetahui dari firman-Mu, Engkau telah menguasai segala sesuatu. Terima kasih, Tuhan. Dalam nama Tuhan Yesus saya bersyukur. Amin. Okay. So, dunia kita sekarang semua sudah kecil-kecil, sudah terbalik, kan? Dan kita masih banyak mengasingkan diri kita lagi disebabkan COVID-19 ini ataupun pandemik 19 ini. Jadi susah untuk kita tidak fikirkan tentang virus ini, sebab dia memang mengancamkan kita ke seluruh hidup kita. Dan kita juga telah dipisahkan daripada keluarga kita dan juga daripada kawan-kawan kita. Gereja-gereja juga banyak ditutup dan sekolah-sekolah pun ditutup. Ramai juga orang yang telah menghilangkan pekerjaan, dan juga banyak rumah-rumah tutup dan juga restoran-restoran ditutup, dan banyak juga kedai-kedai yang mempunyai bisnes kecil dipaksakan untuk tutup. Dan begitu juga dengan kedai-kedai grocery, kedai runcit hanya dibenarkan buka untuk waktu-waktu tertentu saja. Okey, jadi tiap hari kita dengar
laporan tentang penyakit ini tidak ada yang menyenangkan kita, bahkan dia buat kita tambah takut lagi. Tidak ada menunjukkan bahawa jumlah orang yang kena tu akan turun. Okey. Jadi boleh katalah coronavirus ini ataupun pandemik ini dia sudah mengelirukan kita, menakutkan kita, dan bukan kita saja, bahkan berjuta-juta orang dalam dunia ini. Okey. So pada waktu ini saya pikir bagus kita merenungkan firman Tuhan daripada Mazmur 91 ini, untuk kita tengok apa yang dia telah ajar kepada kita dan apa yang kita boleh belajar daripada Mazmur 91 ini. Sebab kita tidak boleh terus tinggal dalam keadaan khawatir ataupun takut saja. Sebab saya percaya Tuhan beri kita semangat keberanian. Jadi kita tidak boleh punya semangat keberanian kalau kita tidak tahu macam mana menggunakan firman Tuhan ataupun sebagainya. Sebaliknya, kita akan dikuasai oleh ketakutan dan kerisauan saja. So, untuk kita mengelakkan diri kita dikuasai oleh kerisauan dan ketakutan, saya bawa kita perhatikan Mazmur 91 pada pagi ini. Baik, apa yang boleh kita belajar daripada Mazmur 91 ini? Mazmur 91 ini adalah Mazmur yang bercakap tentang perlindungan kita. Boleh katalah ini adalah satu petikan daripada firman Tuhan yang banyak diucap korang ataupun dikuat korang masa kita menghadapi pandemik ini. Dan saya sendiri juga tahun lepas ada beberapa kali saya ingatkan kita supaya kita ingatkan firman Tuhan ini lebih lagi daripada ayat 2 dan ayat 3. Tetapi saya tidak pernah kongsikan dengan begitu dalam kepada jemaah semua. Okey, dan Mazmur ni bukan saja dia bagi saya bukan saja apply direct kepada situasi kita pada sekarang ini, tetapi kalau kita perhatikan Mazmur 91 ini, dia juga mengandungi banyak janji-janji yang Tuhan telah beri kepada umatnya untuk memberi kita kekuatan apabila kita menghadapi keadaan yang sukar, ya seperti mana yang kita hadapi sekarang. Okey, so macam manakah kita boleh mengalami ataupun experience perlindungan Tuhan waktu kita menghadapi pandemik sekarang ini? Jadi Mazmur 1 ini dia ajar kepada kita 4 perkara yang semua kita tengokkan pada pagi ini. Yang pertama sekali ialah kita kena percayakan Tuhan Allah. You have to trust God. Yang kedua ialah jangan takut. Do not fear. Okay. Yang ketiga, you have to look to God for protection. Kita kena lihat Tuhan, pandang pada Tuhan, atau berning kepada Tuhan kita untuk perlindungan kita. Yang keempat, kita harus rehat dalam kasih Tuhan. Istirahat dalam kasih Tuhan. Nikmati kasih Tuhan. Okay. Rest in God's love. Okay. So mari kita tengok keempat-empat ini pada pagi ini. Yang pertama sekali kita kena percaya pada Tuhan. Percaya pada Tuhan. Ayat 1 tu tadi diingatkan kita, orang yang duduk dalam lindungi yang maha tinggi dan bermalam dalam naungan yang maha kuasa akan berkata kepada Tuhan, tempat perlindunganku dan kubu pertahananku ialah Allah lah yang ku percaya. Okay, so daripada dua ayat ni, kita tengok ada 4 kali disebut nama petara kita, nama Tuhan Allah. Yang pertama sekali kita tengok apa dia kata sini, dia dah begitu Tuhan kita adalah Tuhan yang maha tinggi. Tuhan yang maha tinggi dalam bahasa Ibrani artinya Elion. Nama ini mencerminkan Tuhan kita agung, majesty, dia besar, berkuasa dan sentiasa berada. Dia sentiasa berada. Itu yang maha tinggi tadi. Yang kedua, dia panggil Tuhan tadi yang maha kuasa. Yang maha kuasa. Yang maha kuasa itu dalam bahasa Ibrani dia panggil Shaddai. Shaddai, ya. Okey. Shaddai. Jadi menunjukkan Tuhan kita ni yang besar dan kuasa. Okay. Dia adalah Tuhan di padang gurun sana dan juga Tuhan yang ada di atas bukit, jaga bukit-bukit. Okey, itu Tuhan kita. Okey, dialah yang suruh gunung itu runtuh dan sebagainya, dan dia memisahkan laut.
itu besar nama Tuhan kita dan dia mampu melindungi kita daripada musuh-musuh kita. Okay? Kemudian nama yang ketiga, dia panggil sini Tuhan. Kita tengok, kalau kita tengok buku bahasa Indonesia ni, Tuhan itu dia gunakan huruf besar semua sekali, T-U-H-N-N, semua capital letter. Okey, itu artinya Yahweh, Yahweh. Tuhan nama pribadi dia yang mengenal diri dia kepada Moses ataupun Musa di padang gurun dalam buku Keluaran 6 ayat 2. Okey, yang ayat 2. Okey, so Yahweh itu artinya dia berkuasa dan mengetahui segala-galanya dan dia mengetahui kita secara dalam-dalamnya. Okey, dia tahu berapa ramai, berapa banyak rambut kita. Dia juga tahu apa warna mata kita. Dia tahu kita bila kita tidur dan bila kita bangun. Okey, itu Tuhan kita yang nama Yahweh ini. Dia juga tahu berapa lama umur kita di dalam bumi ini. Yang keempat, nama di sini ialah Allah saja. Dia kata Allah. Allahku kata. Allah itu artinya Elohim dalam bahasa Ibrani. Okey, itu adalah nama yang pertama sekali kita tengok di dalam Alkitab kita, dalam buku Kejadian bagi 1 ayat 1. Okey, so pada permulaannya dia kata Allah menciptakan surga dan bumi ini. Artinya juga supreme ataupun sangat besar, berkuasa. Itu dah nama Tuhan kita. Okey, so hari ni kita mau bawa kamu tengok yang pertama tadi. Kita kata kita harus percaya kepada Tuhan kita. Trust in God. Okey, trust in God. Daripada ayat 1 dan 2 tadi, di situ kita perlu percaya kepada Tuhan. So apabila kita kata kita percaya pada Tuhan, dia bukan percaya pada Tuhan saja, kita juga harus percaya kepada Yesus Kristus, yaitu anak Allah. Anak Allah. Jadi tidak cukup untuk kita mengatakan kita percaya pada Tuhan saja ataupun Allah saja, tetapi kita tidak percaya kepada Allah Bapa, Allah Anak dan Roh Kudus. Okay? So kalau kita kata kita percaya pada Tuhan Allah, artinya kita percaya kepada anaknya Yesus Kristus sebagai Tuhan dan kita punya penyelamat. Okay. So kalau kita percaya pada Tuhan, apa yang berlakukan? Yang pertama sekali, kita akan duduk di tempat yang maha tinggi. Kita baca ayat 1 tu. Orang yang duduk dalam lindungan yang maha tinggi. Okay. Jadi kita kena duduk di tempat yang maha tinggi, dan bermalam dalam naungan yang maha kuasa. Okay. Jadi kita tengok dalam ayat ini, dia dibagi pada dua bahagian. Yang pertama sekali, kita harus rehat di bawah naungan yang maha tinggi tadi. Okey. Jadi kalau kita mau rehat dalam perlindungan Tuhan tadi, yang pertama sekali kamu harus duduk dalam lindungi yang maha tinggi. Seperti perkataan itu dalam bahasa Indonesia ini dia kata duduk. Duduk. Dalam buku Malaysia dia lain sikit. Okey. Dalam buku Iban dia kata mansang. Tu saya gunakan bahasa Iban ni. Dia mansang. Okey. Mansang. Jadi pada saat ini kita dengar banyak perkataan tentang duduk kan? Duduk. Kita kata duduk di rumah, stay at home, jangan keluar. Okey, kita hanya benarkan keluar untuk beli barang dapur kita, benda penting-penting. Okey, jadi tinggal di tempat tu adalah sangat penting. Ya, tolong kita untuk menghentikan ataupun mengurangkan wabak penyakit pandemik 19 ini. Okey, tetapi saya percaya Bible kita dia bercakap perkara yang lebih penting daripada itu lagi. Bukan dari duduk tempat saja. Kenapa? Kamu harus duduk dalam lindungan yang maha tinggi sini. Okey, duduk dalam lindungan maha tinggi. Okey. Bukan hanya duduk dengan Tuhan saja, tetapi harus duduk di tempat yang maha tinggi ini. So kamu harus tinggal sana, diam sana. Okey. Dengar kamu, pihak berkuasa beritahu kita supaya kita tinggal di rumah, stay at home.
Dia suruh kita tinggal rumah. Tetapi Bible kita, dia suruh kita apa? Dia suruh kita tinggal di dalam Tuhan kita. Tinggal di dalam Tuhan, tinggal dalam Tuhan. So itu sangat penting. Kita harus tinggal di dalam Tuhan kita. Okay? Jadi kamu boleh keluar daripada rumah kamu, tetapi kamu tidak boleh keluar daripada jagaan Tuhan. Faham? Boleh mengerti ya? You can stay out from your home bila kamu pergi keluar beli barang dapur kamu, beli barang yang penting sebagainya. Tetapi kita jangan keluar dengan duduk dalam naungan Tuhan tu. Artinya walaupun kita keluar, kita harus duduk dalam naungan Tuhan, di bawah jagaan Tuhan Allah tadi. Itu maksud saya. Okey. Kita tengok ayat 2 tu. Dia kata, tempat pelindungku dan kubu pertananku. Dikata Tuhan tu, tempat perlindungan dan kubu pertahanan. Pertama sekali, kamu harus duduk dalam lindungan yang maha tinggi. Okay. Yang kedua, orang kata Tuhanlah kau punya perlindungan. Tadi kamu harus kata Tuhanlah perlindungan kamu dan pertahanan kamu. Okey, kita tengok ayat 2 itu. Dia kata Tuhanlah perlindungan. Dia kata tempat perlindunganku dan kubu pertahananku, Allah yang ku percaya. Dia kata itu penting kita percaya pada Tuhan. Okey. So hari ini hendak kamu sebut dengan kuat itu, bukan hanya baca saja, tetapi hendak kita sebut sama-sama lah. Tempat perlindunganku dan kubu pertahananku, Allahku yang ku percaya. Menunjukkan kita confident bahawa kita punya Allah itu akan melindungi kita. Kita betul-betul percaya pada Dia. Dia melindungi kita, Dia ada kubu pertahanan kita. Okey, jadi kita harus kata itu. So, kalau kita mau mengalami perlindungan Tuhan dalam kehidupan kita, pertama sekali kita harus percaya kepada Tuhan. Okey, percaya pada Tuhan. Yang kedua, seperti kamu, kita jangan takut. Kita jangan takut. Kita baca ayat 3 hingga 8 tu. Sungguh Dialah yang akan melepaskan engkau dari jerat perangkap burung, dari penyakit samar yang busuk. Dengan kepaknya Ia akan melindungi engkau, di bawah sayapnya engkau akan berlindung. Kesetiaannya ialah perisai dan pagar tembok. Engkau tak usah takut terhadap kedahsyatan malam, terhadap panah yang terbang di waktu siang, terhadap penyakit sampar yang berjalan di dalam gelap, terhadap penyakit menular yang mengamuk di waktu petang. Walau 1,000 orang rebah di sisimu dan 10,000 di sebelah kananmu, tetapi ia tidak akan menimpamu. Engkau hanya menontonnya dengan matamu sendiri dan melihat pembalasan terhadap orang-orang fasik. Okey, orang fasik. So, kenapa kita harus takut? Kita takut, ya. Kita dapati banyak sebab-sebab sini dalam Mazmur 81 ini. Kenapa kita tidak harus takut? Yang pertama sekali, sebab Tuhan kita telah melindungi kita dengan sayapnya, dengan kepaknya. Ayat 3 dan 4-nya. Sungguh, Dialah yang akan melepaskan engkau dari jerat perangkap burung, dari penyakit samar dan busuk. Dengan kepaknya Ia akan melindungi engkau, di bawah sayapnya engkau akan berlindung. Kesetiaannya ialah perisai dan pagar tembok. Okay? Dia akan menjaga kita. Dia akan menutupi kita dengan sayapnya, seperti mana kita tengok burung-burung ataupun ayam menjaga anak kecilnya. Kemudian kita tengok juga kesetiaannya itu sebagai perisai yang akan menjagakan kita. So itulah satu gambaran yang sangat cantik. Dia beri kita gambaran, image di mana ibu burung ataupun ibu ayam itu melindungikan anak-anaknya di bawah kepaknya. So ibu ayam itu ataupun ibu burung itu menjaga mereka dan menyembunyikan mereka di bawah sayapnya. Okay? So jika ada apa-apa berlaku di luar itu,
Dia tidak akan mengenakan anak-anaknya. So begitulah yang dilakukan oleh Tuhan untuk kita. Dan Tuhan telah melakukan itu untuk kita, di mana yang lakukan di kayu salib. Okay? Tuhan Allah telah mengutus ke anaknya, Yesus Kristus, untuk mati bagi kita di kayu salib, supaya dosa-dosa kita boleh dicuci, diampun, disuci dengan darahnya. So Jesus ambil semua benda yang berlaku di luar sana, begitu juga dengan meluka Allah dan dosa kita terhadap dirinya. Jadi tidak ada satu yang boleh menimpa kita ataupun datang kepada kita tanpa melalui kuasa Tuhan itu dulu. Okey, itu sangat penting yang kita harus tahu. Kalau Tuhan jaga kita, Dia jaga kita. Yang kedua, Dia jaga kita siang dan malam. Ayat 5 dan 6 tu. Engkau tak usah takut terhadap kedahsyatan malam, terhadap panah yang terbang waktu siang, terhadap penyakit sampar yang berjalan di dalam gelap, terhadap penyakit menular yang mengamuk di waktu petang. Okey, Tuhan sendiri jaga kita siang dan malam. Itu sebab sepatutnya kita tidak boleh takut, kerana kita punya Tuhan Allah yang setia, yang baik. Dia jaga kita siang dan malam. Walaupun selalu banyak benda berlaku pada waktu malam, siang kita tak harus takutnya. Okey, tapi bila kita selalu takut, kita banyak takut waktu siang kan? Kenapa takut siang? Sebab tengok berita, kita baca khabar. Bila tengok berita, dia kata, oh, ini jumlah orang sakit kena pandemik di Johor hari ini. Ini jumlah orang sakit di seluruh Malaysia hari ini. Jumlah orang mati. Jadi itu akan menakut-nakut kita. Di malam pun takut juga. Kenapa takut? Takut nanti kita bangun malam, tidur malam, betul kita tidak bangun. Kita takut macam-macam penyakit datang. Okey, so takut nanti kita tidur, kita tidak bangun, dan kadang-kadang kalau tidak kita tidur nanti kita batuk sikit-sikit, kita pun takut. Sebab batuk, kita kata, oh ini jangan-jangan saya nanti kena COVID. Kita sesama sikit pun kita takut juga. Kita kena takut disebabkan COVID itu. Sebab orang beritahu kita dia punya simptom itu macam-macam. Ada batuk, ada sesama dan sebagainya. Dan malam-malam kadang-kadang kita pun batuk juga. Jadi takut. Tapi kalau kita tengok Tuhan jaga kita siang malam, kita tidak perlu takut. Apa Mazmur 91:1 kata? Mazmur 1:1 mengatakan Dia jaga kita. Yang jaga kita tu dia tidak tidur. Dia tidak tidur, dia tidak ngantuk. Dia kata juga matahari tidak akan menyakiti kita, dan juga bulan waktu malam pun tidak menyakiti kita. Okey, so itu Tuhan kita. Dia tidak ada kerja macam kita night shift ataupun shift siang macam itu. Tidak. Dia kerja 24 jam. So walaupun dia kerja 24 jam, firman Tuhan mengatakan dia tidak tidur, dia tidak ngantuk. Itu Tuhan kita jaga kita. Jadi kalau kita ingatkan tu saudara, saya itu boleh mengurangkan rasa takut kepada kita. Okey. Okey. Yang seterusnya juga, kita tidak perlu takut sebab apa? Tuhan sentiasa ada bersama kita. Tidak kira macam mana situasi dia tidak akan tinggal kita. Dia sentiasa bersama kita. Kita tengok ayat 78. Dia kata, walau 1,000 orang rebah di sisimu dan 10,000 orang di bawah kananmu, tetapi ia tidak akan menimpan. Saya baca lagi. Walau 1,000 orang rebah di sisimu dan 10,000 di sebelah kananmu, tetapi ia tidak akan menimpamu. Engkau hanya menontonnya dengan matamu sendiri dan melihat pembalasan terhadap orang-orang fasik. Okay? So Tuhan kita ada bersama kita, Dia jaga kita. Jadi Bible kita dengan jelas Tuhan beritahu kita, kalau kita percaya padanya, kita jadi milikinya, dan Dia akan jagakan kita. Itulah kasih kurnia Tuhan
yang menjaga umatnya, orang yang mengasihi dia, orang yang jadi miliknya tadi. Okay? So pentinglah kita sentiasa ada perhubungan dengan Tuhan. Okay? So Tuhan Allah kita. Kita ni adalah satu keluarga yang spesial, dia miliki oleh Tuhan, dan kita adalah anak-anak yang diangkatkan oleh Tuhan. So Tuhan bersama kita, sama ada situasi di sekitar kita baik ataupun tidak baik, dia tetap ada bersama kita. Jadi banyak orang, boleh katalah ramai orang, banyak orang semua takut coronavirus ini. Mereka takut jumlah dia, mereka takut macam-macam takutlah. Kita takut nanti kita sakit, kita takut nanti kita mati dan sebagainya. Tapi firman Tuhan kita supaya kita jangan takut. Okey, dalam 1 Peter 3:14 dia kata jangan takut, dia kata jangan kita khawatir. Okey, so apa juga berlaku di sekeliling kita, kita tahu Tuhan mempunyai cara yang spesial untuk menjaga kita. So kita tidak boleh elakkanlah penyakit ini ya. Kita tengok hari ini penyakit ni makin dekat kita. Kalau kita tengok WhatsApp dari kawan kita pun kata, oh jaga-jaga kita. Sekarang di kawasan ini ada penyakit. Penyakit itu memang semua ada, saudara. Dan hari ini kita tengok Indonesia pun ditutup juga. Okey, so dia makin dekat. Itulah contohnya. Banyak perkara yang berlaku di sekeliling kita, tetapi kita harus percaya bahawa Tuhan ada bersama kita. Kita akan nampak benda yang berlaku di sekeliling kita, tapi itu tidak boleh merisau kita ataupun menakuti kita kalau kita percaya bahawa Tuhan sentiasa bersama dengan kita. Okey. Yang ketiga, seingat kita sini, kita harus cari Tuhan untuk perlindungan kita. Look for God for protection. Ayat 9 ke 13 kita baca. Sebab Tuhan ialah tempat perlindunganmu, yang maha tinggi telah kau buat tempat perteduhanmu. Malapetaka tidak akan menimpa kamu, dan tulah tidak akan mendekat kepada kemahmu. Sebab malaikat-malaikatnya akan diperintahkannya kepadamu untuk menjaga engkau di segala jalanmu. Mereka akan menentang engkau di atas tangannya, supaya kakimu tidak terentuk ke batu. Singa dan ular tedung akan kau langkahi, engkau akan menginjak anak singa dan ular naga. Okey, ular naga. Okey, jadi macam mana kita mau mengalami perlindungan Tuhan pada kita waktu pandemik ini? Yang pertama tadi seperti tahu, kita harus percaya pada Tuhan. Yang ketiga, kita jangan takut. Yang ketiga, kita harus cari Tuhan untuk perlindungan kita. Look to God for protection. Okey, ini adalah satu janji-janji yang bagus di sini dalam Mazmur ini. Okey, so Tuhan akan menjagakan kita umatnya. So apabila Tuhan jaga kita, tidak ada benda yang mengancam kita akan menimpa kita. Kita tengok ayat 9-10 itu. Malapetaka tidak akan menimpa kamu, dan tulah tidak akan mendekat pada kamu. Malapetaka, saudara, dia tidak boleh menimpa kamu. Disebab Tuhan jagakan kita. Jaga kita. Dia tidak boleh menimpa kita. Dan juga tulah itu tidak akan mendekati pada kita. Itu janji Tuhan pada kita. Okey, sebab apa? Kita berlindung pada Tuhan. Itu sebab kita harus berlindung pada Tuhan. Okey, berlindung pada Tuhan. Dia maha tinggi, dia maha kuasa, dia akan menjaga kita. So tidak ada malapetaka akan menimpa kita ataupun mendekat kita. Okey. So apabila kita di dalam Kristus, kita tinggal mana tadi? Kita duduk di dalam lindungan Tuhan tadi. Saya beritahu. Apabila kita dalam Kristus, kita duduk dalam perlindungan Tuhan tadi, dan dia akan coverkan kita, tutupkan kita dengan sayapnya juga, dan kita akan memang selamatlah. Tidak ada satu akan boleh mengganggu kita, dan tidak ada satu yang boleh menebusi perlindungan yang Tuhan laku pada kita. Sebab saya
Tidak ada perkara dalam dunia ni lebih besar, lebih agung, lebih berkuasa pada Tuhan kita. Okey. Jadi kita harus percaya pada Tuhan supaya boleh jaga kita. Kita harus ambil perlindungan daripada Tuhan. Okey. Tuhan jaga kita. Sebab Tuhan Dia telah mengetahui segala-gala tentang kita. Dia tahu bila kita dilahir, Dia tahu bila kita akan mati dan sebagainya. Okey, itu Tuhan kita. Jadi tidak ada tempatlah yang paling selamat selain daripada duduk di dalam perlindungan Tuhan tadi. Okey, itu sangat penting supaya kita sentiasa duduk dalam perlindungan Tuhan. So apabila kamu dalam Kristus, sebegitu kamu minum betul-betul selamat di tangan Tuhan. Sebab tidak ada sesuatu pun benda boleh menimpa kamu. So itulah janji yang sangat bagus daripada Tuhan kita. Okay? So macam mana Tuhan jaga kita? Dia suruh malaikat-malaikat menjaga kita. Dia suruh malaikat-malaikat jaga kita. Tengok ayat 11 tu. Sebab malaikat-malaikatnya akan diperintahkannya kepadamu untuk menjaga engkau di segala jalanmu. Mereka akan menatang engkau di atas tangannya supaya kakimu tidak terantuk pada batu. Okay? So dia akan utus malaikatnya untuk jaga kita punya keselamatan. Dialah pasukan keselamatan kita. Kita punya security team yang sentiasa jaga kita. Okay? Jadi kita harus pegang teguh pada Tuhan. Okay? So tapi saya ingatkan kita juga, jangan kita banyak salah tafsirkan apa firman Tuhan ni. Sebab banyak orang salah tafsir ke firman Tuhan ni dan dia putar balikkan ayat itu tadi. Jangan ayat itu tadi ingat kita. Jangan cobakan Tuhan Allah. Jangan salah tafsirkan ayat tadi. Dan kalau kamu salah tafsirkan ayat tadi, di situ kamu akan menguji Tuhan Allah. Seperti mana setan mengujikan Tuhan Yesus. Dia gunakan ayat itu. Ya. Okey. Yang seterusnya, dia tengok bahawa Tuhan Allah kita beri kita kuasa untuk mengatasi kita punya musuh-musuh. Dia beri kita kuasa atau power untuk mengatasi musuh-musuh kita. Ayat 13. Singa dan ular tedung akan kau langkahi, engkau akan menyijak anak singa dan ular naga. So dia beri kita kuasa. So sebab Tuhan beri kita kuasa, sebab kita kamu, kita di dalam nama Tuhan Yesus, kita mempunyai power ataupun kuasa untuk mengalahkan kuasa-kuasa setan ataupun kuasa-kuasa penyakit itu. Okey, itu yang sangat penting. Jadi kita tidak perlu khawatir, tidak perlu takut sangat dengan coronavirus ini. Okey, jangan takut. Okey, jadi sekarang saya beritahu kita supaya kita jangan salah gunakan ayatnya tadi. Okay. So kalau kita salah guna ayat tadi, kita ni jadi orang yang bodoh. Okay. So macam mana kita coba mengujikan Tuhan dalam situasi pandemik ini? Okay. Berpandu pada ayat 11-12 tadi. Macam mana kita boleh tahu kita ni mengujikan setan? Mengujikan setan pula, mengujikan Tuhan. Sorry saya selalu kata mengujikan setan. Setan terpeduji lah. Okay. Saya beritahu kamu, kita juga mengujikan setan, mengujikan Tuhan apabila kita cuai menjaga diri kita. Apabila kita cuai menjaga diri. Contohnya, macam mana kita mengujikan Tuhan? Kita mengujikan Tuhan apabila kita tidak menjaga kesehatan kita yang baik. Kita tidak patuh kepada SOP, tidak patuh SOP. Supaya kita sentiasa membasuh tangan kita, gunakan sanitizer, okey, tidak pakai mask, dan kita juga tidak pakai glove, dan juga kita juga pergi ke tempat yang penuh sesak, tidak mau tinggal di rumah. Itu menunjukkan kita mengujikan Tuhan Allah. Okey. Apabila saya siapkan renungan ini semalam dan pagi tadi, saya fikir balik cakap, macam mana saya menguji Tuhan. Sebenarnya banyak kita dalam Malaysia ni, pendapat saya lah, kita menguji Tuhan Allah kita. Sebab kita tahu benda itu penyakit memang ada, sudah merebak,
Dan kita juga tahu langkah-langkah macam mana kita boleh menghalangkannya supaya tidak merebak. Tapi apa kita buat dalam negara kita? Kita masih banyak suka bergumpul-gumpul tempat ramai-ramai. Kita tahu bahawa penyakit ini mudah merebak, tetapi kita ada juga pilihan raya dekat Sabah. So dari situlah kita boleh tengok gelombang yang kedua ni sampai sekarang dia terus bertambah. Sebab apa? Sebab kita ni degil. Kita tidak mengikut SOP. Sebab kita mengujikan Tuhan Allah. Jadi kita tidak boleh komplain lah. Kenapa benda ni terus berlaku? So jadi kita harus boleh coba patuhi arahan yang betul, SOP. Kalau orang kata tinggal di rumah, kita tinggal di rumah lah. Kalau boleh keluar, hanya keluar untuk beli barang keperluan ataupun buat benda penting-penting saja. Jadi kamu keluar rumah, tapi jangan keluar daripada perlindungan Tuhan. Okay? Jadi kita harus sentiasa jaga kebersihan kita, cuci tangan kita, pakai mask dan sebagainya. Okay? Itu caranya. Okay. So, yang akhir sekali, seperti kita juga harus rehat dalam kasih Tuhan sini. Rest in God's love. Rehat dalam kasih Tuhan. Ayat 14 hingga 16. Sungguh hatinya merekat kepadaku, maka aku akan meliputinya. Aku akan membentengkannya sebab ia mengenal namaku. Bila ia berseru kepada aku akan menjawab. Aku akan menyertai dia dalam kesesakan. Aku akan meliputikannya dan memuliakannya. Dengan panjang umur akan ku kenyangkan dia dan akan ku perlihatkan kepadanya keselamatan daripadaku. Okay? So, yang pertama sekali begitu, kalau kita percaya pada Tuhan. Yang kedua, jangan takut. Cari Tuhan untuk perlindungan kita. Look to God for protection. Dan akhir sekali, rehat dalam kasih Tuhan. Rest in God's presence. Okay? Jadi Tuhan kita menyelamatkan kita. Dia menyelamat kita, dia lindung kita daripada ayat 14. Jaga kita, dia menyelamat kita. Siapa? Sebab dia kasih kita. Dia sayang kepada kita. Dia akan jaga kita, melindungi kita. Dia kalau kita akui namanya. Okay? Itu penting. Kemudian juga Tuhan di sini dia dengarkan kita punya doa umatnya, dia dengar. Tuhan tidak peka. Ayat 16 tu. Jadi itu pentingnya kita berdoa untuk kawan-kawan kita, doa-doa kita, dan kita percaya Tuhan akan kabul doa kita. Kita tidak tahulah berapa ramai orang yang selamat daripada COVID-19 ini yang kamu doa. Tetapi itu kamu jangan risau. Saya percaya nanti apabila kita pergi ke surga nanti, di situ kamu akan lihat orang-orang yang kamu telah doakan, mereka yang selamat tadi. So itu akan bawa sukacita, kedamaian pada kamu. Sebab kamu tengok doa Tuhan telah akan kabul doa kamu waktu kamu doa untuk mereka yang sakit dalam nama Tuhan Yesus. Okey, Tuhan Yesus. Jadi penting sekarang kita berdoa untuk mereka yang sakit supaya mereka disembuhkan secara jasmani, rohaninya. Okey. Jadi kalau kita macam tu kan, kita boleh lihat di dalam kasih Tuhan saja, Tuhan tadi, sebab kita mengetahui dia telah mendengar doa umatnya. Okey. Dan yang akhir sekali, kita tengok lagi, Tuhan dia telah beri kita hidup yang kekal, hidup jati ya. Ini sangat penting. Ayat 16 tu. Dia kata, dengan panjang umur akan ku kenyangkan dia dan akan ku perlihatkan kepadanya keselamatan daripadaku. Jadi Tuhan kita beri kita keselamatan. Okay? So itulah cara kita rehat ataupun ya berehat dalam kasih Tuhan tadi. Okay? Dalam kasih Tuhan tadi. Jadi kepada orang yang jadi milik Tuhan, dia beri kita hidup sejati dan kekal, yang tidak akan dan tidak siapa-siapa pun yang boleh merampas daripadanya. Okey, dalam John 10 ayat 8 dia kata ini I give them eternal life and they shall never perish. No one can snatch them away out of my hand. Tidak ada seorang pun boleh merampas kita daripada Tuhan apabila beri kamu hidup sejati kekal. Okey. Okey.
So, saya beritahu kamu, walaupun jika kamu kena penyakit coronavirus ini, dan walaupun kamu sakit, ataupun kamu mati sebagainya, kamu kena ingat, kamu masih ada di dalam tangan Tuhan. Kamu masih ada dalam tangan Tuhan. Okay? So, apabila kamu dalam tangan Tuhan, tidak ada satu yang boleh merampaskan kamu, boleh merampaskan pengampunan yang Tuhan beri pada kamu tadi. Jadi oleh sebab itulah kamu boleh lihat dalam kasih Tuhan tadi dan mengetahui bahawa Tuhan telah beri kamu hidup sejati kekal, dan tidak ada seorang pun boleh merampas kamu daripada tapak tangan Tuhan tadi. Okay? Itu sebab Paul tulis kepada orang di Rom dalam Roma 8 ayat 35 39, dan beritahu kita bahawa tidak ada satu pun yang boleh memisahkan kita daripada kasih Tuhan, sama ada itu kesukaran, penganiayaan, kebeluran, ataupun dibunuh dan sebagainya. Tidak ada satu pun, sama ada itu kamu mati, ataupun mereka ataupun setan-setan sebagainya, dia tidak merampaskan kamu daripada kasih Tuhan. Itulah kasih Tuhan kita. So, sebab itulah kita harus serah diri kita kepada Tuhan. Okay? So, pada kesimpulannya, saya tidak boleh berjanji lah. Saya tidak boleh berjanji pada kamu bahawa kamu tidak akan dapat penyakit coronavirus ini. Saya juga tidak boleh berjanji bahawa kamu tidak akan sakit ataupun tidak mati. Tidak boleh. Saya tidak boleh berjanji bahawa, kerana Tuhan juga tidak ada janji macam itu. Okey, tapi saya percaya apa yang Tuhan janji pada kita adalah perkara yang lebih baik daripada itu. Okey, dan apabila kamu dalam Kristus tadi, apabila tidak kira apa juga yang berlaku pada kamu, Tuhan tetap jaga kamu, tetap perhatikan kamu, dan kamu akan sentiasa bersama Dia, dan Dia akan jagakan kamu. Jadi seperti itu kamu akan selamat di dalam Kristus. Okay? Dan oleh sebab itulah tidak ada satu yang boleh menyakiti kamu ataupun merosak kamu. Ada 3 perkara yang Tuhan lakukan sini. Tuhan akan mungkin melindungi kamu daripada penyakit coronavirus ini, ataupun Dia akan menyembuh kamu daripada penyakit ini, ataupun Dia akan bawa kamu pulang bersama dengan Dia. Okey, so tidak kira apa juga caranya, sebab kamu ni tetap menang dan kamu milik Tuhan. So oleh sebab itulah kamu harus percaya pada Tuhan, jangan takut, cari Tuhan untuk pertolongan, dan rehat dalam kasih Tuhan. Amin. Mari kita berdoa. Bapa di surga alam kuasa, Tuhan syukur kasih di atas pertolongan sikat yang dapat saya sampaikan daripada Mazmur 1 Tuhan. Tuhan, Engkau tahu Tuhan, kami manusia ini memang sentiasa khawatir kuasa lemah, terutama apabila kami menghadapi bencana macam ini Tuhan. Tetapi Tuhan, saya berdoa supaya Kau teguhkan iman kami Tuhan, supaya kami tetap percaya pada Engkau, supaya kami tetap duduk di bawah naungan-Mu Tuhan. Tuhan, kemana-mana juga kami pergi Tuhan, biar kami akan terus duduk dalam lindungan yang maha tinggi Tuhan. Terima kasih Bapa. Dan Tuhan, saya berdoa supaya Kau kuatkan kami, supaya kami akan terus cari Engkau Tuhan, tempat perlindungan kami, supaya kami akan fokus pada Engkau Tuhan. Terima kasih Bapa. Tuhan, saya berdoa juga supaya akhir sekali nanti kami akan tetap berehat bersama Engkau dan menikmati kasih sayang-Mu. Terima kasih Bapa. Dan Tuhan, saya berdoa supaya Kau buangkan segala perasaan takut, khawatir pada kami Tuhan, dan penuhkan kami dengan semangat keberanian Tuhan. Dan walaupun kami sangat berani Tuhan, ajar kami Tuhan supaya kami tidak mencoba Engkau, tetapi sebaliknya biar kami patuh kepada peraturan-peraturan yang telah ditetapkan oleh kerajaan kami Tuhan, karena kami tahu bahwa itulah satu perkara yang baik untuk melindungi kami Tuhan. Terima kasih Bapa, sekali syukur kepada-Mu. Dalam nama Tuhan Yesus syukur. Amin.